dunia terutamanya negara Islam dikejutkan dengan satu lagi negara Arab berpaling tadah dunia perjanjian terhadap ini mendapat kritikan daripada negara Islam dan juga ada negara Islam yang menyokong mereka dalam perjanjian Syabal ini Islam Palestin dan umat Arab dan Islamia يوم الذل والمهانه لحكام المعنيه apa yang mereka melakukan ini adalah satu perkara yang tidak bijak kita sebut dalam bahasa kasarnya ataupun bahasa yang jelas kepada masyarakat di luar sana ialah satu pengkhianatan norma baru eh.

Alhamdulillah kita bersama dengan Ustaz Anas Abdul Wahab <coughs> pengarah media dan korporat Aman Palestin Berhad. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini kita hari. nak um, berbincang berkenaan dengan lembaran baru Syam dan tahun 2021 Ustaz uh, mulakan yeah. dengan cabaran yang amat besar yeah. uh, khususnya buat Malaysia dengan peningkatan kes wabak uh, pandemik kalau hari hmm. ini pun dah, dah memang dah berapa hari dah empat angka dan adakah ini kalau kita tengok cerminan bahawa tahun 2021 adalah tahun yang sukar bukan saja untuk kita Malaysia tapi juga untuk mereka di luar sana. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Uh, jadi alhamdulillah tamunya kita lihat bahawa sesungguhnya uh, kita dah memasuki tahun 2021 dan ini adalah minggu yang ke yang keempat kita berada pada tahun 2021. Dan kita lihat banyaklah uh, banyak situasi keadaan Dunia sekarang yang tidak stabil, apatah lagi kita ada COVID, kita ada banjir dan sebagainya lagi. Dan sebenarnya apa yang berlaku pada kita sekarang ini, kita boleh katakan ataupun saya boleh nyatakan bahawa sesungguhnya kita sebagai umat Islam sebagai orang Islam, sebenarnya apa yang berlaku pada kita berlaku pada umat Islam di, di, di Timur Tengah di bumi Syam Taneh merupakan uh, satu apa satu keadaan di mana Allah Subhanahu nak mengangkat darjat kita. Dengan situasi kesusahan yang berlaku ni sebenarnya Allah nak mengangkat darjat kita lah sebagai seorang hamba. Yang keduanya kita melihat kena melihat bahawa sesungguhnya uh, apabila kita di, nak diangkat oleh Allah darjat kita, maka kita kena apa? Kita kena menjadi hamba yang betul-betul totally bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita kena melihat bahawa sesungguhnya apa yang berlaku pada kita seluruh umat Islam ni Uh, terutamanya umat Islam di bumi Syam ini adalah uh, satu ujian daripada Allah SWT yang akan menjadikan kita lebih kuat lagi untuk kita berhadapan uh, dengan situasi-situasi yang kita sebenarnya tidak tahu apa yang akan berlaku pada tahun 2021 ini. Jadi insyaAllah hmm. semoga uh, ada rencana Allah yang terbaik untuk kita. Eh? Ya. Hmm. Ustaz, kalau kita tengok bumi Syam adalah antara kawasan yang paling banyak menerima dugaan bukan tak penindasan peperangan hmm. penularan, penularan wabak global dan macam-macam lagi adakah dugaan-dugaan ini mampu untuk membawa mereka kepada kemenangan kebebasan pada tahun 2021 walaupun bukan kemenangan total ya bukan kebebasan total betul jadi sebenarnya kalau kita lihat pada isu sama ada menang atau tidak ha hmm. sebenarnya bagi seorang muslim hmm. boleh kita sebut sebagai kemenangan seorang Muslim tu apa akan menjadi orang yang menang ketika mana dia berserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu merupakan kemenangan yang pertama keyakinan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita sebut sebagai kemenangan ini dia bukan bersifat kita menang dalam sudut duniawi sahaja. Tetapi bagaimana kita sebagai seorang muslim ini menjadikan diri kita betul-betul komitmen -betul uh, dengan diri kita sebagai seorang yang beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita menang kita boleh solat kita boleh solat kita boleh uh, kita boleh menyatakan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu merupakan kemenangan hakiki sebenarnya uh, kalau kita lihat uh, kepada kemenangan-kemenangan yang lain itu bersifat sementara Adapun kemenangan yang hakiki adalah ketika mana kita dapat berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan kita benar-benar salim hati yang sejahtera dalam keadaan kita betul-betul sejahtera menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala itulah kemenangan sebenarnya walau di mana jua kita berada ya. walau dalam keadaan apa jua yang paling penting sekali bagaimana jiwa kita merdeka betul. untuk sujud kepada hmm. Allah Subhanahu Wa Taala jadi ustaz um, seperti biasa kelaziman setiap orang masuki tahun baru mempunyai azam baru harapan baru namun difahamkan eh di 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 Palestin eh hmm. untuk tiga atau empat minggu yang terawal ini tiga hmm. minggu terawal telah ada yang telah menjadi tahanan Israel yeah. hmm. jadi kalau dapat ustaz uh, kongsikan situasi terkini hmm. di Palestin baik apabila sebenarnya apabila kita sebut situasi terkini hmm. sebenarnya di sana situasi yang berlaku adalah makanan harian mereka. Okay. Uh, cumanya saya nak uh, membawa satu apa uh, pencerahan sedikitlah yeah. sebab kita apabila kita nak mengaitkan dengan isu semasa ini atau isu yang terkini apa yang berlaku di Bumi Palestina ini, <San -tellan> pertama kita kena lihat kita nak memperbetulkan beberapa persepsi yang sepatutnya ada pada diri kita. Kenapa? Kerana, Kerana di luar sana kita berhadapan dengan musuh-musuh Allah dengan perancangan-perancangan mereka yang licik. Kita lihat bagaimana sekarang ini ada usaha-usaha untuk kita kata apa ni, apa, menjatuhkan ataupun memadamkan ni semangat, juang, jati diri umat Islam terhadap untuk membantu rakyat Palestin itu sendiri. Karena kita lihat kalau antologinya kita lihat katakan bahawa sesungguhnya kita nak kita nak gambarkan uh, bagaimana uh, seseorang yang ada rumah. Uh, yang ada rumah ini sebenarnya simple. Sebenarnya simple. Yang saya rasa semua faham. Cuma saya nak jelaskan sedikit supaya kita dapat melihat bahawa sungguhnya apa yang berlaku pada mereka ini, dia akan berterusan sehingga sehingga kiamat nanti. Semuanya kita nak mengekalkan komitmen kita, membantu mereka, uh, kesungguhan kita untuk membantu mereka. Kita lihat bagaimana sekarang ini um, kita lihat seolah-olah kita menyatakan perjuangan mereka bukan perjuangan yang hakiki maksudnya mereka berjuang bukan untuk apa diri mereka eh sebuah negara yang dijajah tiba-tiba orang lain mengatakan kita bantu mereka, kita mengatakan dia adalah, uh, kita kata teroris lah. Uh, senang kita macam tu Ataupun kita kata, uh, Puan ada rumah, tiba-tiba ada penjahat datang, ambil rumah tersebut. Tiba-tiba Puan berjuang untuk uh, mengambil semula, semula rumah tersebut. Puan dikatakan sebagai teroris. Dan saya membantu Puan untuk mendapatkan semula rumah tersebut. Tiba-tiba dikatakan sebagai Teroris juga. Jadi ini merupakan satu pandangan yang salah. Kita kena pandang bahawa sungguhnya kita melihat bahawa sungguhnya uh, rakyat Palestin mereka adalah berhak kepada tanah tersebut. Tanah bumi Syam atau tersebut Palestin itu sendiri lah. Maknanya mereka berhak. Hak mereka memang kekal. Mereka adalah orang asal di situ. Adapun orang-orang Yahudi adalah pendatang mereka perampas, mereka pengkhianat, mereka penceroboh dan kita boleh katakan apa saja kejahatan yang mereka lakukan dan kita tak boleh sebut bahawa sungguhnya kita membantu rakyat Palestin sebagai teroris. Kerana itu penting. Ha, itu kena fahaman yang jelas pada awamnya. apa? Karena kita sekarang ini pada zaman sekarang ini, terutama tahun 2020, 2021 ini kita pasti akan diserang. Kita pasti akan mendapat tentangan. Bahawa sungguh apa yang kita berikan, apa yang kita sumbangkan kepada Palestin, kepada rakyat Palestin, kita akan disebut sebagai sebagai penjahat ataupun teroris itu sendiri. Jadi itu kita kena lihat yang pertamanya. Kemudian yang keduanya barulah kita akan lihat bahawa sungguhnya apa yang berlaku pada mereka ini akan berkekalan, akan berterusan sehinggalah hari kiamat nanti. Jadi kita kena bina komitmen kita, kita kena bina kesungguhan kita, kefahaman kita, kesedaran kita supaya maknanya kita boleh berterusan dengan apa sahaja badai yang mendatangi kesusahan yang kita kata pancaroba yang mengganggu kita yang mengganggu umat Islam kita akan menghadapi dengan penuh keyakinan, penuh kesedaran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hmm. Kefahaman itu penting, eh? kefahaman supaya itu tidak salah faham Itulah. kepada hmm. ketidakfahaman kita berkenaan dengan orang Palestin adalah teroris dan sebagainya. Yeah. Okey, Ustaz, Malaysia kalau kita tengok adalah antara yang paling terhadapan membantu Palestin, Syria, Yaman. Jadi pada tahun 2021 ni apa antara visi dan misi utama aman Palestin khususnya dalam memperkasakan lagi bantuan yang diberikan kepada mereka di Palestin? Palestin, Syria dan Yaman. Baik, uh, untuk tahun 2021 ini sebenarnya kita sebagai tahun tahun yang lepas. Cuma maknanya kita uh, nak melihat keadaan-keadaan uh, situasi kesusahan kita, uh, kita nak relate dengan iman kita. Uh, nak relate dengan kefahaman kita. Jadi kita, pertamanya kita kena memperkasakan kefahaman kita terhadap isu Palestin terhadap uh, apa ni, pentingnya kita membantu mereka. Yang keduanya kita hendaklah membina, memperkasakan keyakinan kita. Kita dah ada kefahaman maka keyakinan kita perlu berjalan seiring. Sekiranya kita ada kefahaman saja, tapi keyakinan kita tidak datang maka amal kita pun akan terombang-ambing ataupun Betul. kita kata badai mungkin sikit yang datang kita pun boleh terpelisung ataupun tergelincir dan sebagainya lagi. Jadi perlu ada kefahaman yang besar Betul. yang kuat kemudian perlunya datangnya keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala dan keyakinan ini akan datang dengan ujian-ujian afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina laturjaun adakah dengan kita beriman kita menyebut kita beriman kepada Allah dia ada ujian jadi setelah datangnya kefahaman kita faham betul-betul isu ini keyakinan tadi mesti ada ujian supaya kita benar-benar yakin yang ketiganya kita nak memperkasakan komitmen kita komitmen kita untuk sama-sama mm. terus membantu dengan apa sahaja ujian yang datang kesusahan yang datang kita susah mereka susah mm. tetapi kita membantu mereka bukan dengan sebab kesusahan mereka mm. tetapi dengan sebab ia adalah arahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan legasi daripada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tugas kita besar kita memang susah mm. kat Malaysia mm. kita memerlukan sekian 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 tetapi kita bantu mereka dalam keadaan mereka susah dan kita bantu mereka langkah dan ia adalah arahan daripada Allah Subhanahuwataala itu menyebabkan kita betul-betul faham dan kita betul-betul yakin dan kita ada komitmen yang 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 besar dan yang yang terakhir sekali yang keempat kita nak memperkasakan sumbangan-sumbangan kita. Kenapa? Setelah kita ada kefahaman, kita, keyakinan, kita ada komitmen, maka sumbangan kita akan lebih besar kepada kepada mereka itu yang ya. paling besar untuk kita tahun 20 cabaran kepada tahun 2021 ini ya. kita memfokuskan empat perkara ini supaya maknanya kita benar-benar dapat menyantuni isu ini dengan sebaik mungkin insyaallah. Hadirin ya. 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 Dan daripada kita pun kalau dapat kita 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 buat set dan kita ada bulan ini kita perlu ada info bulan Betul. depan dan supaya ya. maknanya kita dah allocate duit kita masing-masing. Dan sebenarnya um, apa yang Ustaz ceritakan itu mengimbau kenangan yang kita bersama-sama di di, di, Raza. di Gaza. Bayangkan ya. pada penonton duit kita mata wang kita itu tidak lagi berfungsi, tidak lagi bernilai di tanah kelahiran kita sendiri hanya kerana telah dijajah oleh orang lain. Kita berehat seketika kembali lagi selepas ini bersama dengan Aman Palestin lagi. Kehidupan mereka memang susah. Tak ada pekerjaan. Hidup dalam kema saja. Semua seberkekurangan. Jadi, mereka memang mengharapkan bantuan luar untuk sampai kepada mereka. Para penonton, hulurkan sedikit masa kita untuk menghayati kesusahan mereka untuk kita sentiasa rasa insyaAllah tambah Allah tambahkan kesyukuran kepada kita dan juga uh, hulurkan bantuan daripada sudut keuangan dan sebagainya. Kita akan bersambung lagi dengan Ustaz Anas Abdul Wahab, Gerah Media dan Korporat Aman Palestin Berhad, Lembaran Baru Bumi Syamustad. Aman Palestine uh, tahun 2021 insyaallah merupakan tahun yang uh, yang bertuah kerana tahun ini merupakan tahun yang ke-15 yeah. Aman hmm. Palestine beroperasi secara rasmi. Hmm. Jadi apakah antara faktor utama yang menjadikan Aman Palestine insyaallah masih terus kukuh, masih terus utuh, masih terus ingin terus mahu berdiri membantu bumi Syam meskipun pelbagai isu dan kontroversi dibangkitkan oleh masyarakat mengenai Aman Palestine. Baik. Jadi alhamdulillah pada tahun ini merupakan hmm. tahun yang ke-15. 15 tahun umur merupakan tahun yang cukup panjang sebenarnya tahun yang cukup mencabar, cukup getir untuk kita bangun sebagai sebuah NGO yang berteraskan isu Palestin yang menjadikan isu Palestin sebagai benda yang konsisten benda yang berterusan benda yang akan menjadi mendarah daging kepada kehidupan kita. Sebab itu kita lihat pertamanya yang menjadi kita betul-betul konsisten pertamanya kita menjadikan isu Masjid Al-Aqsa, pembebasan Masjid Al-Aqsa sebagai isu utama uh, dalam aman Palestin. Ah, hmm. uh, kerana itu adalah core kerja kita, core kerja kita dan juga core kerja seluruh umat Islam memastikan uh, Baitul Maqdis atau Masjid Al-Aqsa itu benar-benar bebas. Kemudian apabila Alhamdulillah insyaAllah apabila Masjid Al-Aqsa itu telah bebas insyaAllah dengan seterusnya kemenangan itu akan berlaku di bumi seluruh bumi Palestin. Kemudian yang keduanya kita lihat bahawa pertamanya apabila kita sebut uh, isu ini adalah isu yang besar. Ya. Alhamdulillah pertama yang kita buat uh, ialah menjadikan menubuhkan ataupun mengadakan pejabat, pejabat operasi kita di di Gaza itu sendiri kita menjadikan kita apa kita kita adakan kita apa kita create uh, pejabat kita Alhamdulillah sekarang ini wujud di, di di Gaza dan Alhamdulillah benda itu menjadikan kekuatan kepada kita dan juga keistimewaan kepada kita yang membuatkan kita sentiasa bersamangat kenapa? kerana kita sentiasa berhubung dengan mereka kerana kita sentiasa uh, melakukan komunikasi uh, memberikan kefahaman dan juga meminta mereka melaksanakan amanah yang diamanahkan oleh rakyat Malaysia ini semangat-semangat ini kita boleh berikan direct dengan kepada kepada mereka-mereka mereka yang amat-amat memerlukan dan ini merupakan satu apa satu kostimuan bagi kita kerana sebelum itu memang tidak ada lagi NGO yang membuka jadi kita kata di Malaysia lah ha, kan yang ada yang membuka di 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 bumi Gaza atau di bumi Palestin dan adanya kita membuka pejabat kita ini yang memberikan kelebihan kepada kita ha, bahawa sungguh inilah satu komitmen kerana ha, ha, apabila kita baru saja baru saja wujud Aa, baru saja beroperasi aa, pada tahun 2006, tiba-tiba 2009 dan masa tiga tahun saja kita boleh membuka pejabat kita di aa, di Gaza dan ini memberikan satu petunjuk dan juga penanda aras bahawa sebenarnya kita benar-benar bersungguh-sungguh dan komitmen untuk memastikan isu Palestin ini berada di persada yang uh, tepat sekali iaitu uh, menjadikan seluruh umat Islam ini kita drive seluruh umat Islam supaya memahami isu ini uh, dengan sebaik mungkin insya-Allah. Ustaz uh... بالروح انا بالروح نفديك بالدم بالروح بالروح بالدم نفديك يا اقصى dan kalau kita tengok ini adalah uh, pastinya pembebasan Masjid Al-Aqsa adalah tujuan utama Palestin dan juga sebenarnya bukan aman Palestin saja ya, yang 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 hmm. ber, yang patut berusaha kita sebagai umat Islam juga hmm. yang cintakan rumah Allah harus mempunyai tanggungjawab untuk memastikan Masjid Al-Aqsa selamat bagaimana cara untuk kita pastikan tanpa mengangkat senjata dan melawan musuh ah. jadi alhamdulillah maknanya kita Sebenarnya kalau sejarah yang panjang, lah, mm. kalau kita kata kemenangan untuk memastikan Al-Aqsa ini menang, mm. dia tidak boleh, apa ini, dia akan berjalan seiring dengan maknanya akhirnya kita akan berlaku pertembungan di antara hak dan batil. Pertembungan di antara orang Islam dan juga orang-orang Yahudi. Kalau kita lihat sekarang ini, dunia sekarang ini kita kena faham bahawa sungguhnya orang-orang Yahudi ini merupakan ataupun bangsa Israel macam bangsa, bangsa Yahudi ini merupakan uh, satu apa Allah yang create. Maksudnya Allah yang jadikan. Allah menjadikan bangsa yang memang masih wujud sehingga hari kiamat. Kalau kita lihat uh, perkara-perkara yang contohnya ISIS ke Taliban ke ia ada create manusia manusia yang manusia yang menciptanya ha, jadi apabila manusia menciptanya tidak kekal dia tidak kekal maknanya dengan sendirinya sebenarnya isu orang orang kita berhadapan dengan musuh Allah dengan Yahudi ini dia tetap akan akan berkekalan jadi maknanya untuk kita betul-betul uh, apa untuk rasa tanggungjawab kita kita kena apa kita kena maknanya masing-masing ada tanggungjawab yang tersendiri ya. ha, kita melihat uh, job scope kita lah ya. ha, seorang yang pandai social media dan sebagainya lagi jadi job scope dia untuk uh, dia bertanggungjawab terhadap terhadap media mereka yang ada ya. yang ada uh, kelebihan duit ataupun ya. kita kata ada duit hatta kita kata kemenangan umat Islam ni pertamanya akan dibantu oleh wang ringgit kita ya titik peluh kita, kesungguhan kita. Karena apa? Tanpa wang, tanpa apa sumbangan daripada kita, pastinya kemenangan itu tidak akan tidak akan tercapai. Itu dia Ustaz. Dan yang terakhir daripada Ustaz selaku wakil daripada Aman Palestin, Bagaimana masyarakat boleh sama-sama bersama-sama dengan Aman Palestin dalam sambutan 15 tahun Aman Palestin, Ataupun kalau dapat Ustaz teruskan memberikan kepada kami cara yang terbaik untuk memberi sumbangan buat seluruh Uh, mereka di bumi Syam Silakan Ustaz. Jadi alhamdulillah pertamanya jutaan terima kasih uh, uh, saya ucapkan daripada Aman Palestin kepada seluruh penonton di sana, seluruh penyumbang di sana kerana masih lagi memberikan kepercayaan kepada Aman Palestin untuk menerajui isu Palestin di persada Malaysia dan juga uh, seluruh dunia sebenarnya. Uh, sebenarnya kami tidak akan berada di sini, teruskan perjuangan ini, komitmen ini kecuali datangnya daripada doa tuan-tuan semua. Tidak akan kami kekal di sini kecuali datangnya daripada sumbangan tuan-tuan semua. Ia merupakan satu tugas. Yang getir sebenarnya tetapi wajib kita laksanakan Kita perlu laksanakan, kita mesti laksanakan Sehinggalah Masjid Al-Aqsa itu benar-benar bebas daripada cengkaman Yahudilah Dan tugas kita akan berpanjangan, tugas kita akan berterusan Kerana kita tak tahu berapa ratus tahun lagi yang kita akan kita akan terus berjuang ini dan dia memerlukan kepada kefahaman dia memerlukan kepada keyakinan dia memerlukan kepada sumbangan dia memerlukan kepada komitmen dan keyakinan yang kuat daripada kita sendiri Uh, hamba sungguhnya pasti dan pasti dan pasti satu hari nanti Masjid Al-Aqsa Masjid Al-Aqsa tetap akan dibebaskan dan kita perlukan ia dibebaskan daripada tangan kita bersamalah dengan Amal Palestin bersama dengan kempen-kempen kami mudah-mudahan Allah sentiasa memberkati kita insya-Allah itidya insya-Allah biruh bitam nafdik ya aqsa terima kasih banyak kepada Ustaz Anas Abdul Wahab pengarah media dan Koprat Aman Palestin Berhad dan kepada anda di rumah ayuh sama-sama kita beri semangat melalui Aman Palestin untuk keperluan mereka di sana. Insya-Allah terima kasih sekali lagi ustaz. Ya. ya Dan para penonton kita berehat seketika kembali selepas ini. Kerup pada susah. Tak ada pekerjaan, semua sebab kekurangan. Jadi mereka mengharapkan bantuan luar. Saya Lina.